intragastric balloon, okay? Orang cakap, pada siapa yang tak tahu, ini untuk lose weight. So korang telut balloon tu nanti you telan macam pil, lepas tu dia akan isi air. Okay, kalau korang bila benda tu dah sampai kat perut you, you akan rasa kenyang cepat. Okay, you akan rasa kenyang cepat. And pada siapa yang cakap, oh tak bahaya ke, nanti meletup lah, apalah ni lah tu. Okay, berapa kali korang dengar implant meletup dalam badan? Berapa kali? 1000 dalam satu pun benda tu tak jadi. Betul lah, implant, tetek ni implant. So ni bukan implant tetek yang letak dalam tu, tak. Dia another jenis bahan yang dia tak ham dalam perut. So meletup tak pernah jadi seumur hidup. Tetapi kalau contohlah apa-apa jadi meletup lah pun, tak apa. Air dalam balloon tu air biasa je. So you akan kencingkan air tu, lepas tu yang dia punya bag balloon tu, you akan berak keluar bag balloon tu. Balloon tu takkan pecah. Kau faham tak? Ini pakar yang membuatnya. Okay, kenapa kau confident yang kau bawa kereta takkan meletup? Kalau hari-hari kau fikir macam tu, kau tak bawa lah kereta. Kalau apa-apa you buat pun, you tak lah. Kalau contoh, kalau bawa kereta, oh kereta tu takkan meletup, takkan meletup, ajar bawa kereta. Ha, macam tu contoh lah kan. Perut takkan rasa apa-apa. Macam mana nak bawa keluar nanti? Lepas 4 bulan, balon tu sendiri akan pecah dalam perut. Okay, air tu akan keluar, you kencingkan air dalam balon tu. Bag tu, you berak keluar. Benda tu semua akan keluar dari bungkok hang. Faham? Bungkok hang. Nanti balon tu harga nak pasang 15 ke 18 ribu. 15 ke 18 ribu. Okey, kenapa korang tanya? Anju, kenapa 15 ke 18 ribu? Apa I dapat dengan 15 dan 18 ribu tu? Okey. Balon akan ada dalam perut 4 bulan. Okey. 15 ke 18, kenapa harga tak tentu? Sebab itu dah termasuk pasang. Bukan, kau tak boleh beli ya benda tu. Kau beli, oh aku nak doktor aku pasang. Tak boleh. Hanya pakar biotrik sahaja boleh pasang balon tu. So, dalam package 15 ke 18 ribu tu, termasuk pergi buat sekali terus ke hospital. Okey, tak kisah korang kenapa RM15,000 kat HUKM. Okey, RM18,000 kat Gleneagles. Anju akan pergi Gleneagles untuk buat. So, dengan package tu also, akan ada nutritionist yang akan jaga you, nasihat you nak makan apa, nak tu, nak ni. Itu package yang you bayar. Package 15 ke 18 ribu adalah untuk setahun. Okey, kalau korang tanya oh Anju, balon tu boleh pecah. Ramai orang takut dengan balon. Tapi buat bariatric surgery, kau potong setengah perut kau, kau tak takut pula. Cuba fikir secara logik. Ada orang pergi buat bariatric surgery, potong setengah dia punya gastric pouch tu, tak takut pula? Kau tak takut mati ke? Ini pergi surgery tau, pergi potong benda tu, ha? Potong setengah usus tu, kau tak takut pula? Tetapi balon yang masuk dalam mulut, dalam perut, yang takkan ham, tak ada surgery, tak ada apa, kau takut pula? Cuba fikir. Untuk aku lah, aku minta dijauhkan bariatric surgery tu sebab itu menakutkan. Bariatric surgery berapa? RM30,000 kan? Syarat tak ada syarat. You akan rasa kenyang cepat. Anju sedekah boleh tak? RM10 boleh lah kot. So apa lagi korang nak tanya? Balik nanti Anju bawa balik produk demo, so Anju boleh tunjuk korang. I kerja lah Hazir. Masukkan okay. Dia ada pil. Dalam pil tu ada balon. Okay, ni contoh ni pil. Dalam pil ni ada balon, ada wayar. Telan, doktor masukkan air, guna wayar tu masuk dalam balon tu besar. Lepas tu cabutkan wayar tu. Asal kau masuk live pun terkejut. Hmm.
Fungsi buah lo itu untuk kurus. Kati JF. Bahagian muka bahaya buat apa? Buat hidung. Aku rasa buat hidung lah paling risiko. Tak payahlah buat hidung. Anju kenapa cantik sebab make up? Kalau tak make up buruk. Ice cream. Aku cakap sejuk-sejuk makan ice cream. Aku makan macam potato lah, bukan ice cream. Anjunya forex investment macam mana? Okey je, boyfriend I jaga account I sebab dia cikgu trading. Sejuk lemah tu planet mana? Anju and Has ni ada buat personal coaching tak untuk trade? Ada. Korang boleh pergi dekat ni. Pergi WhatsApp Anju, tekan WhatsApp Anju tu, nanti Anju akan kasih channel Anju and Has ni. Korang masuk belajar macam mana nak trade. Free je. Free je. Page tu untuk korang beginners untuk belajar. Okay lah Azroy.